Brazil. Canada. Saudi Arabia. Finland. Russia. United Arab Emirates. Czech Republic. Egypt. Denmark. Sweden. Latvia. Estonia. Belgium. Austria. Netherlands. Kingdom of Bahrain. Norwegian Institute. Italy. Greece. Harvard University. Boston. Ghana. Italy. France. Lavero. Venezuela. Switzerland. From Kenya. Korea. Nigeria. South Africa. Russia. From Taiwan. Sweden. Portugal. Lisbon. Japan. UK. Julia. Lina. Cuba. Ukraine. Venezuela. India.